Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan. Kaifa halukum? Alhamdulillah. Al-lughah al-arabiyyah lis-saff ar-rabi' tahta al-mawdu' Bayti Jannati ma'a mu'allim Muhammad Halim Shah. Hayya nabda'. Fi akhir ad-dirasah يحصل الطلاب أن يستمعوا إلى الكلمات سرير وسادة ستار ساعة حمام كنبة هاتف طاولة سلام تلفزيون مخزن ويرددونها. يحدد الكلمات المسموعة حسب هذا أو هذه. Mendengar kalimah dan mengulangnya, menentukan kalimah yang menggunakan haza ataupun hazihi. Alhamdulillah. Fi hazal yaum, sanuasilu al-lughatul arabiyah tahta al-mawdu' Bayti Jannati. Bayti Jannati. Bayti Jannati bermakna rumahku, syurgaku. Murid-murid boleh melihat buku teks muka surat 88. Samaniyah wa thamanun. Unzuru ila hazi surah summa astami'u wa uraddidu. Perhatikan gambar-gambar yang disediakan ini. Kemudian kita akan sama-sama mendengar cara bacaan kalimah-kalimah yang bakal kamu pelajari. Sarirun, sarirun, sarirun. Hada sarirun, hada sarirun. Sarirun bermakna katil. Wisadatun, wisadatun, wisadatun. Hadihi wisadatun. Hazihi wisadatun. Wisadatun bermakna bantal. Sitarun. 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 Hadha sitarun. Hadha sitarun. Sitarun bermakna langsir. Sa'atun. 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 Hadhihi sa'atun. Hadhihi sa'atun. Sa'atun bermakna jam. Hammamun. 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 Hadha hammamun. Hadha hammamun. Hammamun bermakna tandas. Hatifun. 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 Hadha hatifun. Hadha hatifun. Hatifun bermakna telefon bimbit. Sulamun. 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 Hadha sulamun. Hadha sulamun. Sulamun bermakna tangga. Tilfizyun. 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 Hadha tilfizyun. Hadha tilfizyun. Tilfizyun bermakna television. Makhzanun. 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 هذا مخزن.
هذا مخزن. مخزن بمعنى ستار. كنابتون. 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 هذه كنابتون. هذه كنابتون. كنابتون بمعنى صوفا. طاولة. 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 هذه طاولة. هذه طاولة. طاولة بمعنى ميجا. الحمد لله. Murid-murid, ingat lagi tak macam mana kita nak bezakan penggunaan haza ataupun hazihi? Ingat tak ingat? Jom, kita cuba soalan seterusnya. Jom, kita cuba soalan ini. Perhatikan kalimah yang akan diberikan. Sulamun, wisadatun, sa'atun, sitaru. Jadi, Ustaz perlukan kamu untuk tentukan adakah kalimah-kalimah ini menggunakan hada ataupun hazihi 10 saat daripada sekarang. Tet, masa telah tamat. Jom kita lihat jawapan yang sebenarnya. Hada sulamun. Hadihi wisadatun. Hazihi sa'atun. Haza sitarun. Semua dapat jawapan yang betul? Kalau ada kesalahan, boleh lihat semula penerangan yang Ustaz akan berikan sebentar sahaja lagi. Baik, cuba perhatikan haza dan juga hazihi. Perkataan ataupun kalimah yang menggunakan haza ditentukan oleh kalimah tiada ta marbutah di akhir kalimah tersebut. Contohnya, sulamun berakhir dengan huruf mim. Sitarun berakhir dengan huruf ra. Tiada ta marbutah. Manakala hazihi, contoh kalimah wisadatun dan juga sa'atun. Kenapakah dia menggunakan hazihi? Kerana kalimah mempunyai ta marbutah di penghujung kalimah. Huruf dia adalah ta marbutah. Okey, boleh faham ya? Alhamdulillah, itu sahaja untuk hari ini. Syukran jazilan. Ma'assalamah wa ilal liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.